Cik, terus bangun eh korang. Tadi tidur. So, dekat sini, kat depan kita orang ni, semua menu-menu baru around the world Mary Brown. Kan Mary Brown dah pergi Korea, Mary Brown dah pergi Itali. So, kali ni Mary Brown pergi ke Thailand. Lepas ni nak sambut dia punya 40 birthday ke, baby? 40? Oh, dia plastik dia, tengok. 40 years of something different. Dan tahukah anda, Mary Brown adalah the largest fast food chain home. The largest homegrown fast food chain yang halal di Malaysia. Satu nak sebut. Tak sabarnya nak makan. Kenapa kita orang order banyak-banyak ni? Sebab kejap lagi mungkin kita orang akan bagi kat orang. Wow, bau sedap tu. Ini dia punya crispy chicken. Ini dia punya fries. Cantik gila sayang. Sedap ni bau. First kita ada 5 pieces tom yum chicken. Yang ni kalau kita beli 5 pieces above memang dapat dalam bucket lah. Ni harga dia from RM31.50. Ceking cekong. Alright, lepas tu kita ada ni. Saya dah buka stiker dia sebab saya excited. Ini adalah tom yum big box. Dia ada 2 type big box ni. Yang pertama, dia ada 1 pieces chicken. Lepas tu ada 6 pieces nugget. Tapi semua tom yum tau. Bukan macam chicken biasa. No, this crispy tom yum chicken. Macam tu. Lepas tu ada nugget. Ada chicken. Tom yum chicken burger. Wow. Okay. And then ada fries. So yang tom yum big box ni, harga dia start from RM25.80. Okay. Next. Another big box. Ta-da. Kali ni, yang ini ada 2 pieces chicken. Tadi kan 1 pieces. Teng-tong-teng. Yap. Yang ini kita akan dapat 2 pieces tom yum crispy chicken, mashed potato, vegetable salad ataupun orang panggil apa yang pun. Bahasa lain. Coleslaw. Yes, that one. Oh, lepas tu tadi big box ni dia datang dengan air juga. Sama jugalah, starting price dia RM25.80. So, korang boleh pilih-pilih apa korang nak. Ada choice lah, tak terpaksa lah macam tu. Lepas tu kat sini korang nampak daripada tadi kat sebelah Asya kita ada tom yum porridge. Okay, kita ada 2. Because satu Asya mesti akan makan, satu lagi takkan kasih family. Dia dapat sekali dapat crispy pork ni. Okay. Ini harga dia start, kalau single dia starting price dia RM7.80. Okay. Kalau korang beli price yang combo RM16.50. No. Oh yeah. Tom yum. Oh, lepas tu kan tadi kan macam dah set-set kan. Tapi kalau korang tak nak beli set, korang nak rasa single-single ke, boleh juga. Macam ni single tom yum chicken burger kan. Ini starting price dia RM7.90. So kalau korang nak beli single lah. Okay, ada ni single fries, ni single nugget. Cantik packaging dia kan. Ya, betul. Meriah. Semua boleh single-single. So macam kalau korang belah ada boyfriend, ke single. Okay. So untuk tom yum fries ni starting price dia RM5 saja. Kalau combo, beli combo RM1 tambah RM1 je untuk dapat fries. Nami mintai air. Terhasam. Lepas tu kita ada air lemonade pink. Lemonade pink ni dulu dia punya Sakura version. Oh, air baru cakap. Tiba-tiba you dah cakap. Sedap kan? Makan. Kalau korang beli 5 pieces chicken, korang akan dapat dalam bucket ni, sesuai lah untuk family box, untuk family gathering apa semua. Sebelum kita makan, menu-menu ni semua akan di launch 28 Oktober. Okay, mashed potato kita keluarkan. Oh yeah. Kita. Salad pun kita keluarkan. Oh yeah. Oi. Dia bukan coleslaw lah yang memang veggie. Dia memang veggie. Salad. Dia memang veggie salad. Veggie salad. Oh, yang tom yum fries lah. Oh, maksudnya dalam ni dia bagi fries biasa. Dalam ni tom yum fries. Oh yeah. Crispy chicken from Mary Brown's. Oh, sedapnya. Betul-betul bau tom yum. Jangan sedap lebih-lebih bos. Lagi spices dia masuk hidup dia menang. Tengok tu dia punya apa ni? Dia punya apa orang panggil? Salutan dia tu. Spices dia. Crispy. Wow. Wow. Sedap. Dia rasa pedas-pedas masam. Sour and spicy. Sedap ye. Betul. Dia sedap. Serius sedap. It is spicy. Ayam Mary Brown itself dah sedap. Apa Asya akan sedih kalau Asya dah makan kulit dah habis? Kalau korang ada buat family gathering kan, semua korang nak bagi family korang rasa, korang ada box di sini. Perfect for family gathering. Benda kulit, crunchy. Laju makan. Tambah ais.
Maya tak boleh makan ayam ni. Ayam ni spicy and sour. Not safe for cat. Saya boleh makan dua rasa. Sedap dulu ni. Kulit tu sedap betul lah. Salutan tu sedap. Macam sabar lah sebelumnya. Tapi saya tak boleh makan sebab kita banyak lagi benda kita nak makan. Betul. Betul. Nuggets. Yes, kita rasa punya nugget. Air dia sedap gila. Nuggets dia, I think tak ada salutan lah. Ada. Tak ada. Ini dia punya nuggets single. Okay. Ada lah. Oh, ada yang dalam. Bukan nugget biasa. Dalam dia ni macam orange sikit. Macam tom yum. A little bit spicy daripada normal nugget. Oh, legap ni. Crunchy. Makan, I nak makan sos cili. Selalu biasa ni kalau nugget tempura biasa, dalam dia putih. Tapi yang ni dalam dia macam warna orange-orange sikit. Korang tak tahu korang nampak ke tak? Warna-orange sikit. Kita dah makan berat, lepas tu kita dah makan ringan, kita makan berat balik. Burger. Aduh. Oh, sorry. Why you do that? Kat burger dia ni nampak macam biasa. Nampak macam biasa. Tapi jangan tapi sebenarnya burger yang biasa tiada. Tom yum. Dalam ni dia punya salutan dia. Tapi yang nampak sosnya macam warna orange, macam pedang-pedang. Saya takut. Tu ada spicy tu lah, baby. Ini lagi satu dia orang punya kelebihan. Orang punya roti lembut gila. It's always good! Dia orang punya chicken burger memang always winning. Sedap. Mayonis dia pun sedap. Dia punya mayonis tu buat rasa unik sikit. Sebab mayonis dia banyak. Betul lah. Burger dia tak kering. Sedap. Tapi saya rasa burger dia punya spice tak kuat sangat. Burger dia punya spice kurang sikit berbanding dekat ayam. Mungkin sebab salutan tak berapa banyak. Kita keringan balik. Fries! Nah, ini adalah tom yum fries. Macam apa? Shake. Fries dia sahaja pun dah sedap. Disalut benda ni. Bad. Can I eat now? I take all this. Yeah. Sedap. Tak pati macam sushi. I like this. Ni sambil tengok movie. Sambil borak-borak kan? Sambil tengok movie, sambil borak-borak, sambil lepak. Pedas juga fries dia senang. Pedas. Ini mesti lagi pedas. Ni salutan dia banyak sikit. Sedap lah. Sedap? I suka dia punya artifact sawu tu. Dia macam buat macam betul lah tu, Thailand. Mary Brown buat macam ni around the world ni. Diorang yang buat research, diorang yang buat R&D. Kita duduk Malaysia je, kita dapat rasa makanan, taste makanan luar negara. Faham? Macam ni Thailand, hari tu Itali, lepas tu Korea. Yang version Malaysia punya yang kena dengan taste sebab kita. Yes, kena dengan tekak Malaysia. Berapa pula Mary Brown akan pergi lepas ni? Fries ni add-on RM1 sahaja. Ada lagi ke buat yang kita kena makan? Ada, porridge. Lepas mati kan? Dah kenyang. Kenyang. Kita orang makan sikit pun kenyang. Sebab sulam dengan air. Sulam? Ulam. Ulam. Sulam ni. Wow. This is the porridge. Saya tak boleh tunjuk sangat. Nanti tumpah. Last time kita buat mistake, kita tak makan keropok dia. Kita pergi ratah kan? Mari pergi Thailand. You nak besi ke plastik? Plastik. Kalau korang sakit, demam, masuk hospital, boleh try bubur ni. Tapi masa musim lah. Kalau korang lambat, tak dapat. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Kacau. Selalu kalau saya beli bubur tempat lain pun, saya akan tambah lada banyak gila sebab saya nak pedas. Saya suka bubur pedas. Betul, tau. Betul. So ini dah perfect dah sebab dia punya tom yum spice tu memang pedas-pedas masam. Betul. Tak payah tambah apa-apa kan? Rasa macam tak perlu. Tak perlu tambah apa-apa lada ke apa ke, tak payah. Cukup lah. Kena kacau lah baby. Nanti yang lain tu tak dapat pun rasa tom yum. Tu dah tawa. Bubur dia dengan panasnya. I like this. 28 hari bulan diorang launch. Cepat-cepatlah korang beli sebab benda ni seasonal. Macam hari tu yang Itali, siapa yang tak beli dah terlepas. Korea, siapa yang tak rasa dah terlepas. So jangan terlepas yang Thailand ni pula. Especially dia punya chicken. Dalam banyak-banyak ni, chicken, burger, nuggets, porridge, fries, I rasa saya paling suka chicken dia. Wow. Second maybe dia punya nuggets. I suka first chicken, second porridge. Berapa sur untuk each one? I rasa ayam ni deserve 9 sur. So untuk Thailand, I kasi 9 sur. Okay. Bubur dia I rasa 8 sur. Kalau dia punya tom yum spices tu lebih lagi. Betul. Sebab I rasa tom yum dia sikit sangat. Sebab dia punya bubur banyak. Tapi spices dia atas dia sikit. Bila gaul jadi kurang sikit rasa. Jadi kurang rasa
pedas yang macam mula-mula first pun kita ambil tadi. Maksudnya Mary Brown kena lebihkan sikit dia punya spices tu. Air dia 10. Air 10? Air suka gila air dia. Okay. Burger dia 7 kot. Burger 7. Price dia boleh jadi 9 depends on occasion. Okay. Dia kena makan sambil lepak je tu. Tapi sedap lah, sedap lah. Price dia memang sedap. Betul. Price dia sedap. Fries dia pun should try. Mesti kena try. Kena add on RM1 dalam combo untuk dapatkan fries. Sebab memang sedap. Lagi dia punya nugget? Nugget dia 7 kot. Alhamdulillah kenyang sampai malam. Oh, lepas tu diorang ada promotion. Kalau korang beli 6 pieces of tom yum chicken, korang akan dapat free 6 pieces of tom yum chicken nuggets. Oh. Just from RM37.80 sahaja. Season Thailand ni, pergi try. Jangan lupa kalau korang dah try, tag korang kat IG. Apa-apa details about Mary Brown, aku akan letak dekat description. Thank you so much for watching. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. And see you guys in the next one. Bye! How you love me electric like you do.